Subhanallah. Sampai sahabat tanya pada Umar, "Wahai Umar, apa yang kau takutkan? Sebab aku tengok kau ni tak ada apa yang kau takut." Umar jawab apa? "Musuh yang nampak 1000 orang pun aku boleh hadapi. Tapi musuh yang tidak nampak, walaupun satu, itu bahaya." Nah, yang dimaksudkan di sini adalah siapa? Syaitan, iblis, begitu juga fitnah. Nah, apa persiapan kita berhadapan zaman ini? Adakah kita boleh bawa persiapan zahir? Tentunya tidak. Perlu dengan persiapan rohaniyah, iaitu batin. Ada 5 insya-Allah. Yang pertama, ibu ayah kakak abang berahmati Allah, persiapan kita berhadapan zaman fitnah yang pertama ini adalah dengan kenal siapa diri kita. Kita kena kenal Tuhan kita. Kita kena kenal agama kita. 3. Kenal siapa diri kita. Kita kena kenal siapa Tuhan kita. Dan kita kena kenal apa agama kita. Ibu ayah kakak abang dirahmati Allah, diri kita ini cukup banyak tanda kekuasaan Allah yang semuanya diatur oleh Allah Azza wa Jalla. Semuanya Allah atur kita. Kalau kita tengok para pengkaji, doktor menjelaskan degupan jantung kita ni, yang kita tahu jantung ni fungsinya untuk pam darah dari hujung sampai hujung, kepala sampai kaki. Kalaulah dibuat tekanan, dia mampu melonjakkan air lebih daripada 1 meter. Tekanan jantung, dup dup dup, tu semua diatur oleh Allah. Bulu mata kita, kelopak mata kita, bila kita bersin, automatically akan tertutup. Kenapa? Tekanan yang dihasilkan kalau tidak tertutup akan mampu mengeluarkan 2 biji bola mata kita. Subhanallah. Sampai dalam banyak syair lagu orang berkata, kita tidak akan kenal Allah kalau kita tak kenal diri kita. Mengenal diri kita, apa sebab Allah utus kita? Ini nombor 1. Apa yang perlu kita lakukan di dunia? Itu nombor 2. Apa yang perlu kita persembahkan nanti kepada Allah? Ini nombor 3. Kita kena tahu betul-betul benda paling basic ini. Yang kedua, kita kena kenal Tuhan kita, Allah Azza wa Jalla. Kita kena kenal sifat-sifat dia. Kita kena kenal kekuasaan dia. Kita kena kenal kerajaan dia. Kita kena kenal makhluk ciptaannya. Untuk mengenal Allah lebih rapat, cukup melihat alam sekeliling kita. Cukup mentadabburi apa yang ada di sekitar kita. InsyaAllah akan timbul ketakutan kepada Allah. Kita akan kenal Rabb kita. Kemudian yang ketiga, yang paling penting, kita kena kenal agama kita. Ibu ayah kakak abang, berapa banyak orang yang tahu sejarah agama kita? Setelah banjir besar, peristiwa banjir besar Nabi Allah Nuh AS, 3 anak baginda Nabi Nuh ini melahirkan zuriat-zuriat yang berbeza. Ada Sam, ada Ham, ada Yafis. Jadi masing-masing itu menjadikan kita generasi sekarang. Dan antara tamadun yang paling diingat ini adalah pertama, tamadun Babylon yang dipimpin oleh siapa? Namrus. Namrus ini kakak abang ibu ayah dirahmati Allah, seorang insan yang hebat. Dia pakar astrologi. Dia yang menemukan bintang-bintang, Sagittarius, Capricorn, Pincer, Cancer dan sebagainya. Semua dia yang temukan. Kemudian sistem 660, 1 minit 60 saat. 1 saat 60 kiraannya. 1 tahun 360 hari. Itu semua daripada ilmu daripada Namrus. 360 degrees itu pun daripada Namrus.
Kemudian kerana kepintarannya, dia melakukan sesuatu perkara khurafat sehingga dia melakukan perbuatan yang cukup menyimpang daripada fitrah. Tidak pernah sakit Namrud, seorang yang hebat, seorang yang memerintah hampir 3/4 dunia, tapi kalah dengan apa? Seekor hamba Allah yang kecil. Diteruskan lagi agenda itu kepada Fir'aun. Dan insya-Allah akan diteruskan lagi oleh aktor nombor 3 yang kita kenal dengan yang namanya Dajjal la'natullah. Tapi sekilas info ibu ayah kakak abang dirahmati Allah. Islam ini adalah agama yang hebat, agama yang dahsyat. Dan kita tahu siapa musuh kita. Musuh kita dari dulu adalah Bani Israel, yang menyembah atau menyimpang daripada jalan yang sebenarnya. Ia berlaku saat bila? Saat Nabi Allah Yusuf alaihissalam. Pada zaman Nabi Allah Yusuf, yang sebelumnya ayahnya adalah Nabi Allah Ya'qub alaihissalam, dengan 12 adik-beradik di situ. Dibuang di Kanaan, di bumi Kanaan. Di bumi Kanaan ini di mana? Sekarang ini Palestin, atau yang kita faham dikenal sebagai negara haram Israel. Kita selalu kan dengar nama Israel, selalu kan dengar nama Palestin, selalu kan dengar peperangan tiap tahun. Tapi apa yang menyadarkan kita tentang tu? Kenapa dia pilih Palestin? Kenapa dia tak pilih Malaysia? Kerana mereka berasal daripada itu. Kemudian keluarlah, kan Nabi Allah Yusuf dibuang hingga ke Mesir, diambil oleh gerombolan kerajaan Mesir pada waktu itu, diambil, menetap, dijemput. Saat menjadi gubernur, Nabi Allah Yusuf jemput semua family dia datang hijrah ke Mesir. Kerana kejahatan yang Bani Israel ni buat, yang memang daripada dulu selalu buat masalah. Dan akhirnya diutuslah seorang Nabi. Nabi Allah siapa? Musa AS. Daripada situ keluarlah, larilah mereka daripada bumi Mesir. Kerana apa? Kerana dikejar oleh Fir'aun. Fir'aun ni laqab yang paling tepat dalam sejarawan. Ada 2 calon yang menjadi yang menjadi calon dalam cerita dalam peristiwa pengejaran Nabi Allah Musa dan Fir'aun. Ini adalah siapa? Fir'aun Ramses dan Fir'aun Amenhotep. Yang tepat di sini para sejarawan mengatakan Fir'aun yang duk tenggelam dekat dalam Laut Merah tu, itu adalah Fir'aun Amenhotep. Mereka lari balik keluar, pergi ke mana? Kanaan balik. Kenapa ke situ balik? Baru sekejap sampai Nabi Allah Musa minta wahyu dengan Allah 40 hari, balik dia dah sembah dah. Dah sembah yang namanya apa? Patung berhala lembu emas yang dibuat oleh Musa As-Samiri. Ibu ayah kakak abang dirahmati Allah. Kita fast forward ke depan, terjadilah perebutan kembali, Islam memerintah, sehingga ada pada satu peristiwa kakak abang ibu ayah yang kita kena ingat, berlaku pada peristiwa pada pasukan yang kita kenal dengan nama Knight Templar. Crusade Knight Templar. Kita tahu kan? Tahu tak sejarah Knight Templar itu adalah sejarah pembantaian umat Islam paling besar dan paling dahsyat dirakam dalam sejarah. Kakak abang ibu ayah tahu tak tentang peristiwa ni? Ada satu orang ahli termasuk dalam peperangan Knight Templar tadi itu, salah seorang dia punya pejuang menulis satu buku. Nama awalnya Robert, nama keduanya saya tak ingat. Menulis satu buku, dalam buku tu dia kata apa? Hari itu adalah hari yang cukup memuaskan. Bayangkan, dia kata hari itu adalah hari yang cukup memuaskan. Kenapa? Aku melihat banyaknya kepala orang-orang Islam yang dipancung.
Tubuh mereka kami belah, perut mereka kami robek untuk mencari yang namanya emas. Mereka bertopengkan Kristianiti, menyerang umat-umat Islam di timur, tetapi hakikat dalam hati mereka mencari secebis harta kekayaan. Untuk apa? Untuk diri mereka sendiri. Mereka bantai semua sekali. Dalam sejarah dicatat bukan hanya orang Islam, ada juga orang Yahudi, ada juga orang Turki. Dibantai habis-habisan. Mereka menuju ke mana? Jerusalem. Di Jerusalem itu saja, di bumi Palestin itu saja, lebih daripada 40,000 umat Islam yang mati pada waktu itu dalam keadaan yang cukup tidak wajar. Sehingga dia kata lagi dalam buku dia, punya banyak mayat bergelimpangan, kepala yang dihimpun, kami tidak dapat beza mana jalan, mana kepala. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Darah-darah yang mengalir pada waktu itu lebih daripada buku lali. Dan ini, kalimat ini diulang kembali oleh Sultan Muhammad saat dia didatangi oleh seorang wakil Yahudi yang bernama Theodor Herzl untuk beli Palestin. Apa Sultan Muhammad kata, aku tak akan jual walau 1 sen pun tanah bumi Barkah ini. Kenapa? Di situ ada darah saudara-saudaraku. Di situ ada sejarah peristiwa kelam yang berlaku pada saudaraku. Ini bumi Allah, kami akan menjaganya walaupun nyawaku hilang daripada bumi. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Pernah kita tahu sejarah ni, ibu ayah kakak abang? Tapi tahu tak, bagi orang Yahudi di Palestin, di Israel sekarang, mereka rancak membina satu kompleks yang dinamakan kibbutz. Pernah dengar tak istilah kibbutz? K-I-B-B-U-T-Z. Pernah dengar? Cari je dekat dalam Google. Kibbutz ni apa? Satu kompleks yang di dalamnya ada perumahan, ada hospital, ada sekolah, ada tempat penggunaan kereta, ada kantin, ada kedai-kedai, ada ladang, ada penternakan, semua ada komplit. Tapi bezanya tahu tak apa? Siapa yang duduk dalam kibbutz, dia tidak ada gaji. Tapi dia boleh guna semua fasiliti yang ada di situ. Free. Mereka tak ada gaji, tapi mereka diberi fasiliti secara percuma. Yang diinginkan adalah mereka bekerja ikut bidang masing-masing. Peternakan, pergi dekat area peternakan. Pertanian, pergi area pertanian. Yang pandai masak, pergi dekat kantin. Yang ada ilmu kedokteran, dia pergi dekat hospital. Dan kakak abang, ibu ayah tahu tak, 1 tahun berapa juta dolar dihasilkan daripada satu kibbutz. Produk-produk mereka kan dijual kan. Daripada situ berapa juta dolar dihasilkan satu kibbutz per tahun. Banyak. Dan di sana tak hanya ada satu, tapi ada berapa? Ratusan kibbutz. Di sekolah di sana, mereka tanamkan pada diri anak-anak mereka bahawa ingat, kamu dulu adalah bangsa yang terbuang. Kamu dulu adalah bangsa yang dijajah. Kamu dulu adalah bangsa yang cukup diperangi oleh orang Muslim. Mereka tanamkan kebencian kepada agama lain sedari kecil. Mereka seleweng sejarah. Mereka tuliskan kepada anak-anak cucu mereka dekat dalam situ. Di sekolah mereka. Sekolah mereka tu tak sama langsung belajar macam sekolah kita. Kakak abang ibu ayah dirahmati Allah, kita kena balik belajar kembali, melihat. Kalau kita sayang Islam kita, kita kena tengok balik ke belakang apa yang mereka buat dan apa yang kita buat.
Mereka sanggup berkorban untuk agama kita, agama mereka. Kita tanyakan balik pada diri kita. Ibu ayah kakak abang dirahmati Allah, bagaimana kita nak memperjuangkan Islam kalau sejarah agama pun kita tak pernah tahu? Cuba tanya anak cucu kita, dia tahu tak sejarah agama dia ni? Kakak abang ibu ayah tahu tak, di Malaysia ni terutama golongan muda hancur. Saya setiap hari Jumaat saya pergi ke rumah anak-anak yatim, saya tengok mereka, saya ziarah mereka, kita bagi sikit yang kita boleh bagi. Kita turun bergaul dengan mereka. Antara kisah-kisah mereka, ibu ayah kalau nak dengar, kalau sanggup dengar, ada anak yang lari daripada rumah dia. Sebab apa? Ibu dia jual dia kepada lelaki lain. Ibu sendiri, ibu ayah yang harusnya melindungi anak, anak harusnya rasa selamat dengan ibu ayah, tapi ibunya jual anaknya sendiri, anaknya lari. Pergi mana? Rumah perlindungan. Ada yang dirogol ayah abang sendiri bertahun-tahun, tak tahan, lari juga. Dah cuba bunuh diri, kelar banyak kali, tak mati-mati. Lari daripada rumah. Pergi dekat rumah perlindungan, rumah jagaan anak-anak yatim. Kita pernah ziarah ke? Ada yang sampai tidur bawah jembatan. Saya pernah jumpa, tidur bawah jembatan. Pertama kali datang ada pakcik, makcik, mak ayah dia tak tahu gimana. Kali kedua kami ziarah, dah tak ada pakcik, makcik dia. Nama budak tu Adib, sekarang meninggal ibu ayah. Saraf hilang. Dia ada penyakit saraf, dia tak boleh bergerak. Datang tak ada pakcik, makcik. Kita tanya, Adib mana pakcik, makcik kamu? Dah meninggal Ustaz. Ya Allah, sedih kita je, rahmati Allah. Duduk tepi sungai Kelang tu. Kita buat apa duduk kat dalam rumah kita? Kita tak pernah keluar tengok. Kita kata kita sayang agama kita, tapi kita biarkan orang-orang macam ni terbiar. Ada yang satu ibu, 5 lelaki. Dari 5 lelaki tu keluar 5 anak. Senang cerita macam ni. 5 beradik, 1 ibu, 5 bapa. Hasbunallah ni'mal wakil. Ibu ayah kakak abang dirahmati Allah. Ada pula sekarang ni, dari dulu lagi dah ada, namanya swinger. Pernah dengar tak grup swinger? Pernah dengar tak? Istilah swinger pernah dengar? Satu community dekat Malaysia, syarat nak masuk mudah aja. Pasangan, sama ada suami isteri ataupun pasangan boyfriend girlfriend ni. Apa yang dia orang buat? Siapa yang masuk community swinger, dia boleh tukar pasangan dengan pasangan lain. Saya pernah jumpa dekat tempat kami, tangkap sekali. Mereka sewa satu rumah, ibu ayah kakak abang. Mereka datang situ hari Ahad je. Sewa full sebulan, tapi datang hari Ahad je. Waktu kami tangkap memang suami isteri, tapi suami tu suami orang, bini tu bini orang. Masih ada suami dengan isteri. Ya Allah, kakak abang, ibu ayah, kalau nak tengok lagi lebih dahsyat, pergi dekat YouTube, type je Bros Gang TV. Kat situ mereka dedahkan banyak kisah-kisah underground, menunjukkan masyarakat kita, terutama pemuda-pemudi, perlukan perhatian. Bagaimana kita nak melawan fitnah nanti yang dahsyat-dahsyat kalau agama kita sendiri kita tak kenal. Sejarah agama kita sendiri kita tak kenal. Kita tak tahu apa fungsi kita sebagai seorang Muslim. Apa yang perlu kita lakukan. Apa yang dah kita perbuat. Kelak setiap perbuatan Allah akan tanya. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Terbalik. Setiap benda kecil baik, Allah akan tanya, Allah akan kira, baik itu besar zarah, begitu juga yang buruk. Allah akan tanya. Ibu ayah kakak abang dirahmati Allah, kita tak akan boleh melawan fitnah kalau kita tidak ada pemahaman tentang kita, tentang Allah, tentang agama. Kita kena kenal dulu. Ini benda paling basic, tak payah pergi jauh-jauh. Bila itu dah ada, kita pergi poin nombor 2.
Bagaimana untuk kita melawan fitnah yang dahsyat sangat akhir zaman ini? Setelah kita memahami selok-belok agama kita, sejarah, fungsi kita sebagai seorang Muslim, apa yang perlu kita buat, apa yang perlu kita lakukan. Yang kedua, tanamkan keyakinan kepada Allah Azza wa Jalla. Ini benda yang sekarang ini bukan lagi teori tetapi praktikal. Kenapa ibu ayah kakak abang sekarang ni ibadah rasa nyaman je? Kenapa? Sebab kita balik ada rumah untuk kita duduk, ada katil untuk kita tidur, ada kenderaan untuk kita gunakan, ada makanan yang penuh dalam peti ais, ada tabungan, ada pakaian. Maka kita ibadah dalam keadaan yang khusyuk je. Tapi pernah tak ibu ayah kakak abang kehilangan semua benda tu? Waktu tu ibadah ibu ayah tak akan pernah khusyuk sama macam sekarang. Why? Kenapa? Sebab kita, kebergantungan kita bukan kepada Allah tetapi kepada harta. Ibu ayah kakak abang dirahmati Allah, saya cerita macam ni sebab saya sendiri Allah uji macam tu. Allah kalau nak tarik macam ni je, semua Allah tarik. Waktu tu dalam poket saya ada RM200 je. Allah tarik semua. Harta saya Allah tarik semua. Waktu tu solat dah tak manis dah tak rasa khusyuk. Ngaji pun dah tak seronok. Tapi saya buka, paksa juga buka Quran, baca juga walaupun macam orang malas kan. Sampailah satu surah saya berhenti. Terbuka. Tahu tak surah apa? Surah Talak ayat 2 dan 3. Saya tengah boring baca, tak baca pun, silap aja. Tiba-tiba Allah gerakkan hati saya untuk berhenti pada surah Talak ayat 2 3. Ayat 2 dan 3. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa may yatawakkal 'alallahi fa huwa hasbuh innallaha balighu amrihi qad ja'alallahu likulli syai'in qadra. Surah yang kita kenal, ayat yang kita kenal dengan ayat 1000 dinar. Selama ni kita baca je kan, pernah tak kita resap kat dalam diri kita? Ayat tu dahsyat ibu ayah, dahsyat sangat. Siapa yang berserah kepada Allah, Allah akan yaj'al lahu makhraja, keluarkan dia daripada masalah. Sebesar apapun masalah dia, Allah akan keluarkan. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, Allah akan beri rezeki. Dah Allah selesaikan masalah dia, Allah beri lagi rezeki. La yahtasib, sifat rezeki tu kita tak boleh nak kira, bukan macam biasa, luar biasa. Wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh, siapa yang serah pada Allah, diri dia, Allah akan jadi penjaga dia. Innallaha balighu amrihi qad ja'alallahu likulli syai'in qadra, maka semua yang kurang Allah akan cukupkan. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ayat ini dahsyat. Kalau kita khadam betul-betul, kita akan merasa diri kita sentiasa cukup, sentiasa dijaga oleh Allah. Menunjukkan Allah prihatin dengan kita. Kita je yang tak pernah prihatin dengan Allah. Kakak abang ibu ayah dirahmati Allah, iman benda paling penting akhir zaman. Bukan hanya teori, tapi inilah saatnya untuk kita praktikkan. Allah uji kita nanti akhir zaman. Selain dengan fitnah, ada fitnah lebih besar, iaitu fitnah Dajjal. Fitnah Dajjal, dia datang dengan apa? Makanan. Dajjal datang fitnah tu dengan apa? Makanan. Allah keringkan semua yang ada di darat dan di laut. Kita nak makan apa waktu tu, jemaah rahmati Allah. Flashback sikit awal tahun itu Allah uji bumi Selangor kita dengan banjir yang dahsyat, lebih seminggu baru surut. Banyak tempat terjejas. Ibu ayah kakak abang tahu tak, banyak tempat apa yang dipecah orang? Kedai runcit. Tapi yang masuk dalam TV apa? Maidin dengan speed mat je, betul?
Banyak tempat saya pergi, hampir semuanya kedai runcit kecil-kecil ni pecah ibu ayah kakak abang. Sebab apa? Orang nak makan. Orang nak makan makanan. Dah, kita nanti akhir zaman diuji dengan makanan. Waktu tu makanan orang-orang beriman itu hanya kalimah, zikir. Yang kalau kita fikir logik, memang tak logik. Sekarang ni kalau ada yang lapar, cuba baca 4 kalimat ni, jadi kenyang tak? Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar, La ilaha illallah. Jangan hanya baca, kena resapkan betul-betul. Akhir zaman, Dajjal datang dengan fitnah yang dahsyat. Kita kena sucikan dengan kalimah Allah. Subhanallah, Maha Suci Allah. Tak boleh ada unsur lain. Kita kena bersihkan Allah nombor 1. Kemudian apa yang ada kita kena syukuri. Walau sekeping roti kecil, serbuk pun kita kena syukur. InsyaAllah, yakin. Syukur yang sikit Allah akan bagi kekenyangan selama-lamanya. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Dajjal nanti akan datang membesarkan diri dia sebagai Tuhan. Kita kalau kalah, kita akan ikut dia. Kemudian yang terakhir, kita kena isi dalam hati kita, ukir dalam hati kita, La ilaha illallah. Iman ini sangat penting ibu ayah. Sekarang ini bukan zaman teori, tapi kita kena praktikkan betul-betul. Kita kalau nak rasa bagaimana besarnya iman, kita kena pergi jumpa orang-orang yang berada, yang Allah uji di bawah-bawah ni. Macam contoh adik-adik tu, saya tanya, kamu makan apa? Pakcik-makcik kerja apa? Pakcik-makcik saya tak kerja, jaga saya. Duit dah habis dah ustaz, jaga saya. Saya ada lagi video kenangan dengan arwah. Dia meninggal, saya nangis ibu ayah kakak abang. Saya sanggup jual banyak barang saya untuk belikan dia satu katil. Katil tu boleh jadi kerusi roda, boleh guna untuk buang air. Tahu tak, waktu saya datang ziarah dia, kita hantar dekat rumah Safia, Alam Jaya, Puncak Alam. Saya duduk Puncak Alam. Kami hantar pergi situ. Tahu tak, dia tu tak boleh bersihkan diri dia. Dia susah nak cebok, nak bersihkan diri daripada najis, susah. Tahu tak siapa yang bersihkan diri dia? Kawan-kawan dia. Bangun pagi, angkat susah payah, berak dekat atas, terkeluar najis dekat atas tilam. Siapa yang bersihkan? Kawan dia. Saya sedih tengok keadaan mereka. Betapa ikhlasnya mereka menjaga hamba-hamba Allah tadi. Kami belajar banyak daripada peristiwa tu, kakak abang, ibu ayah. Yang dia itu betul-betul bergantung dengan Allah. Allah ini tak zalim, kita je yang tak percaya dengan dia. Kalau ingin selamat di akhir zaman, ini yang kita kenalah latih. Sejauh mana kita yakin dengan Allah. Tapi ingat, bila kita minta macam tu, Allah akan turunkan ujian pada kita. Betul ke kau kata kau beriman dengan aku, Allah akan turunkan ujian. Kita patut rasa pelik. Kenapa hidup kita tenang aja sekarang? Kita patut rasa pelik. Kenapa hidup kita tak ada ujian? Kita kena rasa pelik. Ada yang silap di sini. Kerana setiap daripada ujian ini ada ganjaran pahala yang cukup besar di sebalik itu. Yang kedua, yang ketiga, setelah adanya kepercayaan betul-betul, sungguh-sungguh pada Allah. Kita dah tak fikir apa dah, kita buat semuanya itu lillahi ta'ala. Yang ketiga, baru akan lahir apa? Sifat takwa. Dan Allah sebut dalam Quran, Nabi sebut dalam hadis, takwa adalah sebaik-baik bekal. Kita ada ilmu yang banyak macam mana pun, tapi kalau kita tak takut dengan Allah, kita sama je. Ibu ayah kakak abang, saya masuk dalam bidang rawatan Islam. Kami jumpa banyak bomoh yang bertopengkan ustaz. Banyak. Bayangkan pagar rumah je, minta pagar rumah, minta sampai RM1,000. Saya kata dengan akak tu, Kak, ya Allah, kenapa sampai RM1,000 tu? Saya tak tahulah Ustaz, saya tak ada duit. Jadi saya carilah mana yang boleh tolong. Kalau akak bayar RM1,000, akak bodoh. Baik akak buat pakai besi terus, confirm tak ada pencuri masuk.
Dah lah buat pagar tak nampak, minta cas RM1,000. Subhanallah. Saya ajar cara pagar rumah. Mudah saja. InsyaAllah boleh amalkan. Dua hadis Nabi SAW. Pertama adalah dengan azan. Sekuat apa pun jin yang ada dalam rumah kita, kita azan. Dia akan lari terbirit-birit. Dalam hadis, ulama hadis kata maksud terbirit tu dia lari sambil kentut dengan bunyi yang kuat, broad, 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 continuous. Apa hikmah dia? Allah hinakan iblis. Dia tak boleh dengar nama Allah, tapi dia malah dengar suara kentut dia sendiri. Itu hikmah. Kenapa? Bila azan, iblis lari jauh, bukan dekat, jauh sana. Dalam hadis Nabi sebut sampai satu kampung nama Abwa. Abwa ni apa? Tempat wafatnya Sayyidatuna Aminah radhiyallahu taala anha. Dalam perjalanan dari Mekah ke Madinah ada satu kampung nama Abwa. Dari Madinah ke Mekah, ke Madinah ke Abwa kurang lebih jaraknya 64 kilo. Jauh kan? Kalau dari sini sampai mana? Seremban tak? Lebih lagi? Lebih kurang kan? Oh, jauh tu dia lari tu. Yakin tak? Kita panggil ustaz juga. Ustaz sama juga azan juga. Kakak abang ibu ayah, itu pertama, mudah saja nak azan, nak pagar rumah ni mudah saja. Kita azan dia, masuk tiap bilik, buka pintu depan, azan dari belakang sampai depan. Kalau 2 tingkat, dari atas bawah ke depan. Selesai, tutup. Sebelum tutup tu kita minta dengan Allah, ya Allah, ni rumah aku nak ibadah kat dalam rumah ni, aku nak kau jaga keluarga aku ya Allah, daripada makhluk yang hasad, benci dan kiri pada kami ya Allah. Tak ada tempat kami bergantung dengan kau je ya Allah. Kita membibil depan rumah tu. Orang tengok kita gila ke apa orang ni kan, bibil depan rumah. Tak apa, sebab kita tahu kita membibil dengan siapa, kita meminta dengan siapa, minta dengan Allah. Habis tu buka atau bacakan Baqarah, atau kalau tak sempat buka Baqarah dekat YouTube. Tapi hati-hati, ibu ayah kakak abang, saya ada jumpa satu channel YouTube tapi saya lupa nama dia. Dia dekat situ konten dia semua tentang Quran, semua tentang qiraah Quran, bacaan Quran, yang 3 jam, 4 jam, 5 jam, tahu ada kan? Hati-hati, sebab saya ada jumpa 2 channel YouTube, dekat dalam tu konten dia semua tentang bacaan Quran, tetapi di tengah-tengah tu ada satu space yang diisi dengan mantra. Ada satu space diisi dengan mantra bacaan. Nah, kena hati-hati, lebih elok baca sendirilah. Nabi kata 3 hari, 1 kali baca Baqarah di rumah kediaman dia, 3 hari jin tak masuk. Kita amalkanlah, insya-Allah. Insya-Allah rumah kita selamat, Allah jaga. Takkan nak minta macam tu sampai 1000. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fitnah cukup banyak. Kalau dia betul-betul beramal takut dengan Allah, dia takkan buat macam tu. Dia tak akan menjual agamanya. Jangan rahmati Allah. Ada juga yang kami jumpa, dia konon dia boleh merawat, tetapi bukan dia rawat, dia tambah lagi. Dia tambah lagi. Supaya apa? Supaya dipanggil lagi. Sekali panggil 1,500, kalau jauh 2,000. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Fitnah cukup banyak. Minggu lepas ada rawatan juga, hamba Allah dah habis lebih 80,000 jumpa ustaz je. Jangan rahmati Allah. Orang yang takut dengan Allah, dia tak akan buat macam tu. Terberi ruang pada azan.
InsyaAllah saya minta izin sedikit sampai sebelum pukul 9, insyaAllah. Jadi tidak ada bekal yang kuat untuk menghadapi fitnah akhir zaman melainkan takut kepada Allah. Belajarlah takut kepada Allah. Jangan merasa sombong. Wala tamshi fil ardi marha. Jangan jalan atas muka bumi Allah dalam keadaan yang sombong. Maka abang ibu ayah dirahmati Allah. Ini pesan siapa? Luqmanul Hakim rahimahumullah kepada anaknya. Menyatakan bahawa wahai anakku, nanti dah besar kena belajar merendah diri, jangan sombong. Manusia itu bila ada sifat sombong seolah-olah dia tak takut pada Allah Azza wa Jalla. Banyak kan kes kita tengok ada yang mengaku hafaz 15 juz tapi tak tahu juz apa yang dia hafal, juz tembikai ke, juz apple ke, juz lemon ke, kita pun tak tahu juz apa. Kan? Nah, juz juga tu buat fitnah pada agama. Kemudian ada yang melukis karikatur Nabi SAW dan merendahkan dia. Hasbunallah ni'mal wakil. Dan yang paling baru itulah tu yang duk pucung, buah malu orang pucung kan. Kata berani matilah, apa benda lah, besok kena tibai juga. Dia mempersendakan Allah, mempersendakan Nabi dan agama. Kenapa sampai tahap berani macam tu sekali? Dah sama macam Namrus dengan Fir'aun dah, lebih kurang. Kenapa? Kerana tidak ada sifat takut dengan Allah. Kenapa tak ada sifat takut? Kerana dia tidak kenal Allah. Kita takut tak dengan polis? Takut tak? Takut dengan polis? Kenapa takut dengan polis? Sebab kita tahu ada kuasa yang ada pada polis. Dia boleh tangkap kita, dia boleh reman kita, dia boleh buat macam-macam. Kenapa? Kerana kita kenal job description yang namanya seorang polis. Kita faham betul tugas seorang polis. Macam mana kita nak kenal, nak takut dengan Allah kalau kita tak kenal pencipta kita sendiri? Yang keempat, melawan fitnah yang keempat. Ini adalah dengan menghilangkan satu penyakit paling bahaya dalam diri. Apakah dia? Adakah barah? Tidak. Kanser? Tidak. Apa dia? Penyakit wahan. Cinta pada dunia dan takut pada mati. Cinta dunia dan takut mati. Takut pada mati itu terbagi dua. Ada takut yang terpuji, ada takut yang tercela. Takut yang terpuji itu kata para ulama adalah fitrah. Sifat takut kerana fitrah. Itu terpuji. Nah, takut yang tercela, takut bila mana dia mati, macam mana harta dia, macam mana kekuasaan dia, bagaimana legasi itu nak diteruskan. Sehingga dia takut pada kematian. Dan inilah kematian yang tercela. Allah akan hinakan orang yang ada sifat seperti itu. Dan jangan pernah cinta yang namanya dunia. Jemaah rahmati Allah, seorang guru pernah menasihati kami. Kata beliau apa? Kejarlah akhirat dengan duniamu. Okey? Kejarlah akhirat dengan duniamu. Jangan hanya mengejar dunia. Kau tidak akan dapat. Kalaupun kau dapat, tak banyak. Kalaupun banyak, tak puas. Kalaupun puas, tidak akan kekal. Tapi bila engkau jadikan ia jembatan menuju akhiratmu, pasti kau akan dapat. Sudahlah dapat banyak. Sudahlah banyak puas. Sudahlah puas kekal abadi selamanya. Jemaah, investment 1,000 di dunia dengan 1,000 di akhirat. Tahu tak berapa pulangan kita dapat? Kalau kita invest 1,000 dekat dunia, belum tentu kita dapat balik modal tu, betul? Tapi kalau kita invest 1,000 di akhirat, tahu tak di mata Allah tu berapa? Okey?
Jangan ambil 1,000, ambil RM1 dia. Masuk dalam tabung masjid tu yang ada tu, tahu tak? Di mata Allah tu nilai dia berapa? Adakah RM1? Allah gambarkan dalam Quran. Masalul lazina yunfiku fi sabilillah. Siapa yang memberikan harta dia pada Allah. Misal ni Allah contohkan, dia nak bagi kita nampak ni. Banyak tak banyak ni? Sab'ah sanabil. Seperti 1 biji cambah jadi 7. Fi kulli sumbulatin. Setiap cabang tu mi'atu habbah. Ada 100 biji. Semua familiar dengan ayat ni. Berarti 7 kali 100, 700. Misal RM1 masuk dalam tabung masjid, di sisi Allah 700 ringgit. Ini bukan saya yang kata, tapi Allah sendiri yang kata dalam kitabnya, dalam kalam ni, kalam Allah. Tapi kalau di akhirat, di dunia belum tentu dapat sebanyak itu. Sebab itu orang-orang alim ini, mereka kalau bercakap tu dengan apa? Dengan ikhlas. Tu mereka kata, kau kerja dunia kau tak dapat. Kau dapat pun tak banyak. Banyak pun tak puas. Puas pun tak kekal. Kalau kau invest untuk akhirat, dahlah dapat banyak, puas, kekal pula tu. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Jangan pernah takut pada dunia, apatah lagi cinta pada dunia. Kerana Allah tidak memandang dunia ini. Allah memandang dunia ini dengan gambaran seperti sebelah sayap nyamuk. Sebelah sayap nyamuk. Tak ada nilai. Betul tak? Allah pandang macam tu. Baik. Yang kelima, yang terakhir, persiapan kita menghadapi fitnah akhir zaman ini adalah dengan bersatu di bawah jamaah Islamiyah. Kembali bersatu. Jamaah kita sekarang ni berpecah belah. Ada puak masing-masing. Kita solat je sama-sama dekat sini, tapi hati kita tak sama. Kita solat seolah-olah kita berjamaah, tapi hati kita masih berpisah. Kita tak concern pun dengan orang sebelah kita. Jadi untuk menyatukan kembali, mewujudkan filosofi jamaah, itu adalah dengan bermula dari poin nombor 1, 2, 3, 4 dan akhirnya yang kelima. Semakin berpecah belahnya kita, semakin lemah lagi kita. Dan ini yang diinginkan oleh Yahudi. Sebab itu dia pecahkan daerah timur kepada 13 daerah. 13 negara. Bila jadi sesuatu, kau urusan kau, aku urusan aku. Buat pula Arab Union, Liga Arab. Tapi bukannya jadi bersatu, jadi lagi haru biru. Kenapa? Masing-masing ada ego masing-masing. Jangan rahmati Allah, kembalilah bersatu. Kita sebagai seorang Muslim, kita jangan pandang pangkat, kita jangan pandang wajah, kita jangan pandang bangsa, jangan pandang bulu, jangan pandang warna kulit, jangan pandang status kedudukan. Kita semua sama hamba. Tidak layak seorang hamba ada sifat malik. Ada sifat tu tuan. Jangan rahmati Allah. Sama-sama kita teruskan kembara kita dalam agama. Masa kita untuk mengembara dalam agama hanyalah umur. Yang umur ni kita tak tahu bila Allah nak off, bila Allah nak matikan. Di mana, dalam keadaan macam mana, we don't know. Kita tak tahu. Kembara kita teruskan. Kalaulah kita Allah panjangkan umurnya sehingga mungkin bertemu dengan fitnah itu, mudah-mudahan 5 persiapan ini dapat menyelamatkan kita. Banyak-banyakkan zikir hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. InsyaAllah.
Baik, usai sudah pertemuan kita pada malam ini. Mudah-mudahan bermanfaat apa yang dikongsikan, insya-Allah. Jadi sebelum ditutup, ada sedikit yang ingin saya sampaikan. Minta izin sikit je lagi, insya-Allah. Nanti di belakang, di meja tu tepatnya kami buat jualan. Nah, jadi untuk pengetahuan ibu ayah, kami buat tahfiz untuk asnaf secara percuma. Kerana saya tak sanggup tengok anak-anak ni, terutamanya perempuan yang ada dekat rumah anak-anak yatim ni tak sekolah. Banyak je, bukan satu dua, banyak yang tak sekolah. Jadi kami buat tahfiz ini, kita khaskan untuk asnaf, free saja, tak ada yuran apa-apa. Ni pun baru-baru ni pagi tadi ada lagi yang minta nak masukkan anak. Sebab apa? Sebab tadi dah lama tidak bersekolah, kekangan pekerjaan, ujian lah dalam hidup dia. Jadi kami terima, insya-Allah. Dan di belakang adalah salah satu ikhtiar kami. Nah, jadi kami ini ada kafe di Puncak Alam, kita juga ada produk bidara, kita juga ada produk yang baru kami buat di belakang, iaitu jus ikhtiar. Nah, jus ikhtiar ini saya buat berdasarkan pengalaman saya dalam bidang rawatan Islam selama kurang lebih 2 tahun. Kami campurkan 3 elemen paling penting. Yang pertama bidara, yang kedua kelor, dan yang ketiga ashwagandha. Itu core dia. Yang banyak, yang lain ada lagi, insya-Allah. Jadi siapa yang ada gangguan, dia minum satu sudu, insya-Allah dengan izin Allah akan ada kesan. Kesan dia apa? Pertama, pening. Macam tadi pagi tengah hari saya kuliah dekat Suruhanjaya Tenaga Putrajaya. Saya bagi tester percuma yang minum tu hampir 80% pening kepala, ada yang mual, ada yang hampir muntah. Nah, kita kadang-kadang tak tahu ada gangguan ke tak. Gangguan tu bukan datang dari sihir je, boleh datang daripada Ain. Ain ni bukan orang tengok tak suka je. Orang tengok suka pun kita akan jadi Ain. Sebab tu Nabi selalu minta satu doa kepada Allah untuk berlindung daripada penyakit Ain. Penyakit Ain ni bahaya sangat-sangat, ibu ayah. Nabi kata antara yang boleh mendahului takdir itu adalah Ain. Kita tahu kan takdir dah tertulis di Lauh Mahfuz, tapi yang boleh mendahului itu Ain. Doanya, a'udzu bikalimatillahi tammah wa min kulli syaitan wa hammah wa min kulli ainin la'ammah. Hafalkan. Nabi pun baca, yang Allah jaga pun Nabi baca lagi. A'udzu bikalimatillahi tammah wa min kulli syaitan wa hammah wa min kulli ainin la'ammah. Amalkan. Baik, antara itu tadi efek dia, kalau orang yang ada gangguan jin, dia akan buang angin, sendawa, ada yang pening kepala, muntah, paling teruk 2 hari lepas pingsan. Nah, pingsan sebab ada akak tu ada gangguan jin, sihir. Jadi boleh amalkan, insya-Allah. Ada bidara, ada kelor, ada ashwagandha. Nah, kelor ini banyak kandungan anti kanser dan juga anti barah yang boleh digunakan untuk melawan penyakit-penyakit tersebut. Ashwagandha untuk orang yang ada anxiety, insomnia. Ini pun terbukti dengan lebih 10 orang hamba Allah yang PM saya balik. Alhamdulillah Ustaz, saya boleh tidur dengan lena dengan izin Allah. Dengan izin Allah. Biasa pukul 3 baru boleh lena. Ni dengan izin Allah pukul 10 dah tombang, dah tidur. Alhamdulillah, syukur pada Allah. Ada juga saca inci, ada daun belalai gajah, ada lemon, ada madu, semua ada dalam satu jus di belakang. InsyaAllah untuk jemaah masjid Putra Perdana, saya buat promosi. Satu botol tu 77. Saya buat promosi 200. InsyaAllah dekat belakang situ ada. Amalkan pagi dan malam pakai sudu plastik, elakkan sudu besi. Boleh amalkan, insya-Allah. Nah, boleh diambil di belakang. Nah, jadi setiap pembelian di belakang 100% untuk anak-anak kita. 100% untuk anak-anak kami. Kemudian yang kedua, di belakang itu juga ada tabung. Jadi untuk pengetahuan jemaah, bila buat kerja amal macam ni, Allah uji. Macam saya kata, kau kata betul kau beriman dengan aku, Allah akan uji.
Pertama ada hamba Allah wakaf rumah. Dia ambil balik rumah tu, anak-anak tu keluar daripada situ. Ada orang wakaf lagi bangunan sekarang, baru-baru ni dia kata apa? Saya tak dapat nak wakafkan lagi, akhir tahun ni Ustaz tolong keluar. Tak tahu saya nak pergi mana, saya mengadu dengan MAIS, minta tanah kalau ada tanah, bangunan kalau ada bangunan. Kata beliau apa? Kata beliau tanah khas untuk yang diwakafkan untuk sekolah hanya ada di Sepang saja Ustaz. Yang lain kami tengah proses lagi, yang dah komplit ada di Sepang. Kalau Ustaz nak, Ustaz belilah tanah, nanti wakafkan dengan kami. Dan siapa yang mungkin berhajat nak wakaf tanah atau rumah, boleh berjumpa dengan saya, kita pergi MAIS sama-sama. Atau sekarang ini kami tengah kumpulkan usaha RM100,000 untuk beli satu bidang tanah untuk anak-anak kami, dan kemudian kami akan wakafkan balik kepada MAIS, insyaAllah. Niat kami tu tadi, kami nak jaga anak-anak ni. Doakan kami, maafkan kami. Astabikum aqulu lakum wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.